Allah innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Woi, bangunlah, ya gua berani. Ya. Selimut pink. Mune. Allah, bangun. 2 minggu ada lagi subuh. Bangun. Bangunlah. Baiklah, 1 campur 2 semaan 8 1 6 2 7. Ah, badan. Betul tak? Betul. Okey, kenapa ini edition ni? Sebab sekarang kita guna konsep rumus algebra 3 kesamaan A 8 B 7 1 1 6. Okey, faham? Faham. Baik, pandai. Jadi dalam konsep ni kita guna formula apa? Formula N tolak 2 darab 1 8 0 8 7 7 7 7 ni. Lepas tu pula dalam konsep mat. Betul. 8 1 6 2. Betul. Takkan mampu, ku takkan bisa. Kenapa kau lari-lari ni? Apa sang kau ni? Aku cikgu lah. Siapa ni? Dah kau lari-lari tadi kenapa? Dah takkan lah. Cepang. Menjelang hari-hari bahagia kita, ku bayang wajah indahmu bersamaku. Di sisiku kau ukir senyum manismu, kau masih belum milikku lagi. Sambutlah cintaku duhai sayang, cinta kita untuk selamanya.